Sekitar tahun 2013, Malaysia dikejutkan dengan kes ajaran Tuhan Harun atau Tuhan 2013. Mesyuarat khas Jawatan Kuasa Perundingan Hukum Syarak Negeri Pahang pada 3 Oktober 2013 memutuskan hukum berpegang dengan ajaran oleh Harun bin Mat Sa'ad adalah haram. Seorang lelaki bernama Harun bin Mat Sa'ad yang mendakwa dirinya adalah Tuhan dan dikatakan mempunyai 312 orang pengikut setia di seluruh Malaysia. Harun bin Mat saat mengakui dirinya Tuhan dalam beberapa buah dokumen bercetak yang telah dibukukan. Antara buku tersebut ialah Cerita Tuhan 2013, Bedah Siasat Fizikal dan Spiritual Tuhan, Tuhan Satu Rahsia, Kalam Tuhan fakta sifik dan banyak lagi. Harun mengatakan dirinya menerima pendidikan ketuhanan secara rasmi iaitu dengan diangkat ke langit oleh Tuhan pada umur 33 tahun. Harun juga mendakwa beliau melawat Lauhil Mahfuz atau Luh Al Mahfuz untuk menyaksikan zat Tuhan dan sekalian penghulu roh dan hakikat. Kemudian dada beliau dibelah untuk penyaksian Rasulullah SAW iaitu cahaya nurullah dan menerima pendidikan setiap hari sehingga umur beliau mencecah 44 tahun. Harun juga mendakwa dia adalah Imam Mahdi. Hal ini terbukti setelah kajian meneliti beberapa dokumen-dokumen yang disita mendapati Harun menggunakan banyak istilah pelik-pelik dan gelaran yang tidak masuk akal. Antaranya ialah Imam Mahdi, pemimpin akhir zaman, ayah Ndebeta, Sultan Malala dan Tuhan Harun, manakala pengikut-pengikut beliau diberikan gelaran Tentera Mahdi, Tentera Akhir Zaman Timur, Jamaah Hamba Tuhan, Tentera Besi dan Rakyat Malala. Dakwaan dirinya sebagai Imam Mahdi menjadikan pengikut-pengikutnya fanatik merasa takut dengan kedatangan hari kiamat kelak. Maka dengan itu mereka memberikan segala ketaatan terhadap Harun yang dianggap sebagai Imam Mahdi. Harun mendakwa Sungai Pelik adalah tempat pertemuan Tuhan dengan manusia. Dakwaannya lagi, jika Mekah tempat turun wahyu, maka Sungai Pelik tempat turunnya Tuhan dan hanya pengikutnya sahaja yang bertuhan, mengenali Tuhan dan pernah berjumpa dengan Tuhan. Salah satu contoh yang ditulis dan dicetak oleh Harun bersama pengikut-pengikutnya iaitu buku teks Maha Graduan yang di dalamnya terdapat Tagwim Februari 2013. Perkara-perkara yang ditulis oleh Harun bin Mat Sa'ad pada tarikh 1 Februari 2013 tertulis kenyataan berbunyi. Dahulu, mustahil bagi kita kenal Tuhan. Tetapi sekarang ini tidak mustahil pula bagi kita untuk mengenali zat Tuhan ini kerana kita telah pun mengenali Tuhan. Mengenal Tuhan adalah titik segala jawapan. Mengenal zat adalah titik permulaan ke masa hadapan. Tiada rahsia lagi antara kita. Wahai jalur lebar semua, nama aku Harun, pangkat aku Tuhan, zat aku berteknologi. Pengikutnya menyifatkan Harun bin Mat Sa'ad sebagai Tuhan Harun. Hasil kajian yang dilakukan terhadap barang-barang yang disita seperti dokumen, VCD, laptop dan gambar-gambar, dapatan menunjukkan Harun ini mempunyai keistimewaan sehingga isteri-isteri pengikutnya seperti yang terbukti dalam gambar dilihat mencium pipi dan tangan Harun serta berpeluk antara satu sama lain. Malah menurut pegawai penyiasat Jabatan Agama Islam Pahang, iaitu Ezar Sarfira binti M.D. Zaki, mengatakan gambar Harun bin Mat Sa'ad berada di serata tempat seperti atas meja, dinding, laptop, dalam dompet dan sebagainya semasa serbuan dibuat pada 4 April 2013. Hal ini menunjukkan pengikut-pengikut Harun bin Mat Sa'ad terlalu taksub dan fanatik terhadapnya. Pada 7 Februari 2013, dalam takwim Februari 2013, Harun telah menyatakan bahawa Nabi Muhammad SAW dan para sahabatnya hanya mendapat hidup dalam kebenaran Islam yang diprogramkan oleh Tuhan, sedangkan pengikut-pengikutnya mendapat hidup dalam kebenaran Tuhan dan lebih sempurna. Pada 15 Februari 2013, sebuah buku bertajuk Dunia Tuhan ditulis oleh Harun bin Mat Saad kepada pengikutnya. Dokumen tersebut mengatakan selama ini beliau telah mendidik, memimpin dan memelihara hidup pengikutnya. Beliau juga mengatakan cinta dan kasih sayang adalah teras kehidupan mereka di Dunia Tuhan. Beliau turut mengatakan di Dunia Tuhan tiada kezaliman dan kejahilan dan bersama-sama merasai nikmat hidup bersama akhir sekali beliau mengatakan kepada pengikut-pengikutnya bahawa dirinya adalah ayah, pemimpin dan tuhan mereka pada 17 Februari 2013 terdapat satu buku yang bertajuk Universal Overhead God hasil kajian mendapati bahawa universiti yang dikatakan itu adalah diasaskan oleh Harun Universiti berkenaan telah memberikan pangkat kedoktoran kepada semua kelon Tuhan dalam bidang World of God, iaitu bidang ekonomi, pendidikan, perniagaan, kebudayaan, kesenian, tamadun, pentadbiran, pengurusan, keuangan, perdagangan dan lain-lain. Harun mengatakan bahawa pangkat kedoktoran tersebut diberikan oleh Tuhan dan bukan manusia. Penulis juga mendapati Harun mengatakan dalam dokumen tersebut mengenai ajaran Rasulullah SAW serta para nabi terdahulu itu adalah ilmu pada masa lepas dan agama Islam yang diguna pakai sebagai modul hanya untuk kegunaan dunia sahaja. Malah beliau mengatakan ajarannya adalah ilmu masa depan dan adalah untuk kegunaan abad. Masih banyak kejadian dan perkara yang berlaku dan sangat memudaratkan sekitar ajaran dan fahaman pengikut Tuhan Harun. Setiap pengikutnya sanggup melakukan apa sahaja demi menjaga keselamatan ketua mereka termasuklah membunuh. Kenyataan ini boleh dilihat pada kes tembakan dan pembunuhan pegawai Jabatan Agama Islam Pahang, Ahmad Rafli Abdul Malik. Siapa sebenarnya Harun? Nama sebenar tokoh dan pengasas ajaran ialah Harun bin Mat Saad. Beliau lahir pada 8 September 1966 di Raub. Ayahnya dikenali sebagai Lebai Saad berasal dari Kelantan, manakala ibunya seorang bidan kampung berasal dari Pahang. Harun bin Mat Saad merupakan anak yang kedelapan daripada 9 orang adik-beradik. Beliau mempunyai tiga orang isteri dan tujuh orang anak kandung serta seorang anak tiri. Tiga lelaki dan lima perempuan. Beliau tinggal di Kuantan dengan menyewa sebuah rumah di Taman Gambang Damai Kuantan, Pahang. Harun yang merupakan ketua kumpulan ajaran ini telah diisytiharkan terpesong dan menyeleweng daripada landasan Islam yang sebenar sehingga memberi gelaran kepada dirinya sendiri sebagai Tuhan Harun. Harun dulunya pernah digelar sebagai seorang Ustaz Harun ketika tinggal di Batu Talam Raup dan seorang pengamal perubatan tradisional. Beliau juga dikatakan mempunyai keistimewaan perubatan dan pernah memulihkan orang yang lumpuh di rumahnya. Beliau pernah membuka pusat rawatan Islam Al-Ridah di Taman Simpang Kalang, Raup. Beliau mengubat pelanggan dengan menggunakan ubat-ubatan yang diproses oleh anak saudaranya. Ubat-ubatan tersebut dihasilkan daripada paku pakis yang hidup pada pokok kelapa sawit kemudian diproses untuk rebusan dan kapsul. Beliau juga dikatakan mempunyai keistimewaan perubatan dan pernah memulihkan orang yang lumpuh di rumahnya. Di samping itu beliau juga pernah mengajar ilmu perubatan kepada seorang pemuda di Batu Talam bernama Muhammad bin Ibrahim. Pemuda tersebut pernah dikatakan mengubat seorang perempuan yang sakit mental di Kampung New Zealand. Kemudian, dia dikahwinkan dengan perempuan itu oleh ayahnya. Harun telah mengasas dan menubuhkan terlalu banyak pertubuhan dan persatuan bersama-sama dengan pengikutnya. Kesemuanya berkonsepkan untuk Islam sejagat. Setiap pertubuhan yang ditubuhkan oleh Harun bersama pengikut-pengikutnya ialah Kelab Takwa Malaysia, Pan Phoenix Dinar, Business Time Dinar, Persatuan Gabungan Kebajikan Ekonomi Rakyat Malaysia PGKERM, Yayasan Awana, Persatuan Kebajikan Ekonomi Kesenian Malaysia (PKIKM), Kelab Rohani Selangor (KRS) dan Kelab Ihsan Wilayah Persekutuan (KIWP). Banyak dokumen dan buku yang ditulis dan disediakan oleh Harun dan pengikutnya dan ciri-ciri yang diajar dalam buku teks dan dokumen tersebut didapati bercanggah dengan ajaran Islam yang sebenar. Pada 24 April 2013 Harun didakwa di Mahkamah Syariah Kuantan atas 11 pertuduhan termasuk menyebarkan ajaran sesat dan menghina agama Islam dengan mengaku sebagai Tuhan. Harun juga telah dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Kota Baru atas dua tuduhan menerima deposit secara haram sebanyak 40 juta ringgit daripada beberapa buah syarikat dan orang ramai. Pada lebih kurang 4 petang 16 Ogos, Harun Mat Saad yang ketika itu berumur 50 tahun Ketua kumpulan ajaran sesat Tuhan Harun itu meninggal dunia di Hospital Tengku Ampuan Afzan setelah mengalami masalah pernafasan. Jenazah beliau dibawa pulang dan dikebumikan di kampungnya di Batu Talam setelah selesai proses bedah siat. Berakhirlah riwayat pengasas ajaran sesat Tuhan Harun di Malaysia. Adakah masih ada ajaran sesat yang sedang berkembang luas sekarang ini di negara kita? Masyarakat awam dinasihati supaya tidak mudah terpengaruh dengan bentuk ajaran dan amalan yang bersifat pelik, rahsia, dakwaan-dakwaan yang tidak masuk akal, ganjaran yang luar biasa dan pengampunan di tangan guru dan banyak lagi dakwaan yang mustahil. Ajaran sesat atau ajaran salah adalah suatu ajaran, fahaman atau amalan yang didakwa sebagai ajaran Islam tetapi bukan daripada ajaran Islam yang sebenar. Ia bertentangan dengan sumber perundangan Islam sama ada daripada Al-Quran, Sunnah, Ijma' atau Qiyas. Semoga perkongsian pada kali ini memberikan manfaat dan kesedaran pada semua. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Semoga kita berjumpa lagi di lain waktu, di lain masa.